Chomeo. Oh, oh, Hari lek mata. Pakai napas gitu. Embus, lu. Relax sikit. Okay. Relax. Pani dia mulut nak demo kat mana? Ah, demo sok emo bah ni. Yo, seronoknya demo ni. Okey, hak ni bius. Heh. Sikit je. Okay, masuk ni dia suruh pergi ski je. Oh, tu seronok. Oh, seronok ke dah ni? Sikit, tengok. Oh. Seronok lagi. Eh. Taklah, pergi nanti dulu. Cocok ada? Oh. Mereh, besar. Oh, go. Cocok dah? Oh, oh. Oh, baik je dah. Bawa-bawa orang dulu. Eh? Oh, baik dah. Sudah dah ada? Haa. Oh, tu sakit, mak. Oh, tu. Oh, tu sakit ke apa? Gutek kuat. Sakit hari-hari tu dia sakit kemarin lah. Ali yang ni. Kau tahu tu dok pisau banyak.